Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kasih sayang kepada semua yang sedang menonton Didik TV KPM bersama Icon. Saya Fizi, host anda pada hari ini. Hari ini saya berada di tengah-tengah Bandaraya Kuala Lumpur, lebih tepat lagi berada di Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih Kuala Lumpur. Hari ini kita akan bersama dengan Icon kita, seorang guru yang banyak membantu anak-anak yang kurang bernasib baik. Namanya Abang Abdullah, Abang Johnny. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Abang Abdullah bin Abang Johnny. Saya merupakan guru penolong kanan hal ehwal murid di Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih Kuala Lumpur. Saya dilahirkan di Kuching, Sarawak dan dibesarkan di Bintulu, Sarawak dan mendapat pendidikan awal di kampung halaman saya sendiri di Sekolah Kebangsaan Kampung Pandan, kemudian di Sekolah Menengah Sebau Pandan dan juga saya belajar di SMK Bintulu dan akhirnya menamatkan tingkatan 6 di Kolej Tun Datuk Tuanku Haji Bujang Miri, Sarawak. Daripada 6 beradik, saya merupakan anak yang kedua. Okay, dalam bidang pendidikan, sebenarnya saya dah 32 tahun menjadi guru. Dengan sekolah pertama saya ialah SMK Marudi Baram di mana saya telah mendaftar di sekolah tersebut pada 2 hari bulan Disember 1991. Okey, selepas saya disahkan dalam jawatan, saya memohon pindah ke kampung halaman saya di Bintulu dan saya berjaya ditempatkan di SMK Bandar Bintulu. Yeah. Kemudian saya melanjutkan pelajaran di peringkat ijazah semasa saya belajar di semasa saya mengajar di SMK Bandar Bintulu. Selepas tamat program ijazah di USM Pulau Pinang, saya ditempatkan semula di sekolah yang sama di SMK Bandar Bintulu. Kegiatan kesenian saya sebenarnya lebih berkembang ketika saya keluar daripada USM Pulau Pinang sebab saya mengambil jurusan seni halus dan juga seni persembahan drama teater. Okay. Apabila saya aktif dalam bidang kesenian, nama saya menjadi salah satu nama yang ditawarkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia untuk sama-sama dalam pembukaan Sekolah Seni Malaysia. Pada masa itu ada dua buah sekolah seni sahaja, iaitu Sekolah Seni Malaysia Kuching Sarawak dan Sekolah Seni Malaysia Johor. Ya, saya merupakan salah seorang daripada 6 guru seni yang dihantar ke Indonesia untuk menjalani amali di SMK Negeri 10 Bandung, Indonesia bagi mengukuhkan pengetahuan kami dalam kesenian. Ya. Selepas saya berada di Sekolah Seni Malaysia Sarawak, saya memohon berpindah mengikut keluarga saya di Kuala Lumpur. Saya berpindah ke Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur. Ya. Dan kemudian saya mohon keluar daripada sekolah seni dan saya ditempatkan di SMK Jalan Reko Kajang. Ya, sebelum saya ke Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih Kuala Lumpur sekarang ini. Saya bermula di Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih Kuala Lumpur ni dari tahun 2019 hinggalah sekarang sebagai guru penolong kanan hal ehwal murid. Ketika saya mula berkhidmat sebagai guru, saya mengajar mata pelajaran geografi dan juga bahasa Melayu. Sebab saya memang option dalam bahasa Melayu dan geografi di maktab perguruan dahulu. Saya mula berubah option saya apabila saya mengambil patut melanjutkan pelajaran di peringkat ijazah di USM Pulau Pinang di mana saya telah mengambil jurusan seni halus dan juga minor saya ialah drama dan teater. Pencapaian saya dalam pendidikan sepanjang kejayaan saya memang saya mendapat anugerah
ketika saya berada di Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih Kuala Lumpur. Tetapi di sekolah-sekolah sebelum ini, saya sekadar mendapat anugerah perkhidmatan cemerlang. Setiap sekolah saya hadir, saya mesti akan mendapat anugerah perkhidmatan cemerlang. Tetapi apabila berada di Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih Kuala Lumpur ini, saya pernah pada tahun lepas mendapat anugerah guru cemerlang sekolah khusus peringkat kebangsaan. Kemudian saya menjadi guru ikon seni budaya Jabatan Pendidikan Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Saya juga menjadi dianugerahkan sebagai Malaysian Performance Coach dan juga Artistic Performance Coach 2022. Dan terkini saya antara calon untuk anugerah ikon seni budaya peringkat kebangsaan tahun 2023 dan juga seorang daripada 12 calon akhir untuk anugerah Princess Maharaja Cakri 2023. Mungkin ketika saya berada di sekolah ni, saya telah handle banyak bidang kesenian. Kerana sebelum ni saya menjadi jurulatih seni, tetapi saya lebih berfokus kepada satu bidang saja. Contoh di sekolah seni saya hanya mengajar seni teater. Kerana bidang-bidang lain ada guru jurulatih dia tersendiri, ya. Tetapi di Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih ini saya telah mengembangkan keupayaan saya. Mungkin kelebihan yang Allah bagi pada saya sebab saya menguasai semua bidang kesenian, khasnya seni persembahan. Sebab di sekolah ni saya juga mengajar mereka bermain muzik, saya juga mengajar mereka gerak kreatif, saya juga mencipta lagu untuk mereka, saya mengajar mereka melukis. Di samping itu saya juga mengajar mereka membuat kek lapis. Yeah. Bagi saya mungkin itu merupakan satu anugerah terhadap saya lah untuk saya bertugas di sini dan untuk saya mencungkil bakat anak-anak SBJK ini. Pada asalnya sebenarnya sebelum saya ditawarkan di Maktab Perguruan Sarawak, saya pernah ditawarkan juga dalam bidang akaun ya, daripada sebuah bank. Tapi minat saya memang lebih mendalam kepada bidang keguruan. Mungkin kerana latar keluarga saya, sebab bapa saudara saya, tiga daripada mereka adalah bekas guru. Dan dalam keluarga saya sendiri pun, daripada enam beradik, tiga adik-beradik saya juga adalah guru. Mungkin disebabkan persekitaran saya memang ramai yang menjadi guru, jadi itu menimbulkan minat saya untuk menjadi guru. Kalau membanding sebelum saya kahwin, saya memang suka mengembara bersama rakan-rakan. Saya pernah rider bersama kawan-kawan daripada Bintulu dan seluruh Sarawak lah. Tetapi selepas kahwin ni, selepas saya mempunyai anak, aktiviti saya lebih kepada keluarga lah. Saya akan membawa keluarga saya mengembara dan kami selalu bercuti bersama-sama. Berbanding dengan rakan-rakan, apabila saya dah berkeluarga, saya tak lagi menjalankan hobi saya semasa saya belum berkeluarga dulu. Lebih sekarang ni lebih kepada keluarga. Sebenarnya saya berminat dalam bidang performance. Saya memang minat dalam bidang, sebenarnya saya ada bercita-cita nak menjadi artis, penyanyi, tapi disebabkan tak ada sokongan dalam keluarga, jadi saya beralih kepada minat saya yang lain lah, bidang guru. Jadi apabila dalam bidang guru pun bagi saya okey, sebab saya tengok keluarga saya semua dalam bidang keguruan, jadi ini yang menyebabkan minat saya tak ke arah lain lagi. Itulah dia Cikgu Abang Abdillah Abang Joni. Dilahirkan di Kuching, dibesarkan di Bintulu. Baiklah, kita rehat seketika. Kita akan selusuri sejarah hidup Cikgu Abang Abdillah Abang Joni kita selepas ini. Teruskan menonton Didik TV KPM.
Kembali menyaksikan bersama ikon Didik TV KPM bersama saya Fizi, host anda pada hari ini. Saya berada di tengah-tengah Bandar Raya Kuala Lumpur di mana terletaknya Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih. Dan kita bersama-sama dengan ikon kita pada hari ini, itu Cikgu Abang Abdullah Abang Johnny. Nak tanya Cikgu Abang kita lah kan, apa tujuan Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih ini ditubuhkan? JK ini merupakan satu-satunya sekolah khusus di bawah bahagian pengurusan sekolah harian BPSH Kementerian Pendidikan Malaysia yang telah ditubuhkan pada tahun 2013 lagi. Sekolah ini mempunyai objektif yang bertujuan menyediakan akses pendidikan formal dalam persekitaran yang kondusif bagi kanak-kanak jalanan dan terpinggir, mengurangkan kadar keciciran dalam kalangan penduduk Malaysia, memberi peluang membentuk laluan kerjaya kepada kanak-kanak jalanan dan terpinggir, serta membina insan yang berilmu, berkemahiran dan boleh berdikari. Manakala hala tuju SBJK pula adalah ke arah kemenjadian murid secara holistik yang berguna kepada diri, keluarga dan masyarakat dan negaranya. Ya, kita di SBJK ini memang berusaha untuk keluarkan anak-anak SBJK ini daripada kepompong, daripada background mereka yang kurang sihat. Kita nak mereka lebih lagi ke depan dan juga boleh bergerak seiring dengan anak-anak daripada sekolah aliran perdana yang lain. Pengajaran di SBJK ini memanglah semestinya dia berbeza daripada sekolah biasa disebabkan latar anak-anak ini pun dah berbeza seperti yang saya nyatakan tadi. Dia terdiri daripada anak-anak yang terpinggir, iaitu anak yatim piatu, anak yang lahir tanpa dokumen, anak daripada rumah kebajikan. Ya. Jadi mereka berbagai latar belakang. Mereka hadir ke sekolah. Ada yang berumur seawal 5 tahun, ada yang berumur 10 tahun baru masuk ke sekolah. Malah ada yang masuk ke SBJK ini dalam usia mereka dah 14-15 tahun. Ini bermakna guru-guru SBJK ini mengajar anak-anak ini sekurang-kurangnya dapat mereka memahami 3M, membaca, menulis dan mengira. Itu adalah asas kami. Jadi sistem yang dijalankan di SBJK ini ialah pengajaran berdasarkan modul. Ya. Modul ni ialah mementingkan fun learning kepada agar anak-anak ini boleh minat untuk ke sekolah, dan dia mementingkan kemahiran. Juga kita sentiasa memberikan bimbingan dan juga kelas pemulihan kepada anak-anak ini kerana mereka ni diajar menggunakan modul yang dibina khas oleh guru-guru SBJK memahami mereka dengan memasukkan pedagogi yang terbeza. Ya, sebab dalam kelas SBJK ini contohnya sekolah rendah ada antara umur 7 hingga 10 tahun digabungkan dalam satu kelas. Ya, sama ada juga pelajar yang umur 9 tahun dia dicampur dengan pelajar yang umur 12 tahun bergantung kepada keupayaan dia. Ya. Sama juga sekolah menengah. Kalau sekolah menengah, bagi yang baru masuk, yang baru mengenal sekolah, yang masuk ke SBJK, kita akan bagi asas kepada pelajar ni. Kemudian barulah apabila mereka ada potensi untuk maju ke depan, kita akan kumpulkan dia dalam satu kelas, iaitu dikenali sebagai kelas aliran perdana. Dan jika mereka berpeluang untuk menduduki peperiksaan awam, kita memberi peluang kepada mereka, contohnya menduduki SPM. Bersama juga seperti mana juga sekolah-sekolah lain. Sebenarnya SBJK ini saya kenal ketika saya berada di Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur. Pada masa itu saya dijemput oleh pengetua Encik Zul, ya, pengetua Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih ini, untuk mengajar kemahiran membuat kek lapis kepada pelajar-pelajar di sini. Okey, selepas itu saya tertarik untuk masuk ke SBJK untuk mengajar anak-anak ini. Daripada masa dari saat itulah saya mula menyimpan hasrat saya untuk berada di SBJK.
Tapi akhirnya alhamdulillah pada tahun 2019 saya ditawarkan menjadi guru penolong kanan hal ehwal murid di SPJK. Jadi saya rasa sangat bersyukurlah kerana saya menjadi sebahagian daripada guru yang akan membimbing anak-anak di Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih. Saya sebagai guru penolong kanan hal ehwal murid semestinya memang mengurus hal ehwal murid, tetapi bagi saya memang pengurusan di SBJK ini memang berbeza daripada sekolah harian biasa lah. Sebabkan latar murid yang berbeza, jadi pengurusannya pun agak berbeza. Kalau Sekolah Bimbingan Jalinan Kasih ini, saya sebagai guru penolong kanan hal ehwal murid akan lebih memfokuskan kepada kebajikan anak-anak di SBJK, ya, sebab anak-anak ini memerlukan sepenuh perhatian daripada sekolah ini sendiri, ya. Mereka ni kami jaga daripada hujung rambut hingga ke hujung kaki, macam itulah lebih kurang. Pengurusan kami seperti sekolah biasa, ada juga guru-guru yang akan mengurus tentang pendaftaran murid. Tetapi ada ekstra lagi daripada sekolah biasa, di mana contohnya guru yang mengurus pendaftaran murid ini, dia akan bersama-sama juga mengurus dokumentasi murid ni. Dia akan turun naik mahkamah, turun naik jabatan pendaftaran negara, pergi jabatan kebajikan masyarakat. Dan ada juga keluarga SBJK ini terpaksa kita nikahkan semula untuk dapat dokumen anak-anak mereka. Ini antara tugasan pengurusan di SBJK yang berbeza daripada sekolah biasa. Selain daripada itu, guru kebajikan SBJK ini pun selalu berhubung dengan NGO, NGI, jabatan-jabatan luar untuk memberi, untuk menerima sumbangan, untuk membantu anak-anak SBJK ini agar mereka dapat menikmati kehidupan seperti anak-anak yang sempurna di luar sana. Manakala guru disiplin bahagian hal ehwal murid ini juga sentiasa memastikan sahsiah anak-anak ini sentiasa kita jaga. Ya. Satu lagi tugas pengurusan SBJK ini yang berbeza daripada sekolah biasa ialah program outreach yang kami laksanakan, di mana kami pihak pengurusan dan juga guru-guru di SBJK ini akan keluar mungkin pada waktu hujung minggu, pada sebelah malam. Kita akan mencari anak-anak jalanan, anak-anak yang terpinggir, anak-anak yang tercicir daripada sistem persekolahan untuk kita dekati. Tetapi mereka ni semua mestilah warga negara. Ya. Lepas tu kita akan pujuk mereka dan dekati hati mereka untuk mereka bersekolah semula. Dan biasanya SBJK lah antara sekolah yang menerima anak-anak ini kembali ke sekolah. Untuk membagikan masa ini sebenarnya memang saya sebagai, bukan sahaja sebagai GPKM, saya juga boleh dikatakan jurulatih kesenian ini sejak lama lagi. Memang masa memang agak padatlah, tapi saya tetap berusaha untuk tidak mengabaikan keluarga dan anak-anak saya. Biasanya waktu bekerja saya akan menumpukan sepenuh perhatian kepada kerjaya saya lah. Dan tetapi pada hujung minggu dan juga pada waktu cuti, masa saya adalah untuk bersama dengan anak isteri saya, ya, untuk kami bercuti bersama-sama. Mengajar murid bukan saja setakat di SBJK sebenarnya. Cabaran ni di mana-mana ada, tetapi cabaran di sini memang berbeza sedikitlah. Satu yang saya katakan tadi, latar murid yang berada dalam kelas tu berbeza. Beza dari segi umur, dari segi keupayaan mereka, ya. Sebab saya kata ada yang baru berada di sekolah ketika umur 14-15 tahun, ya. Ada yang dah lama bersekolah, ada yang tercicir daripada persekolahan. Ini cabarannya agak mencabar jugalah. Tetapi bagi saya, guru-guru saya dan guru-guru di SBJK mengatasinya secara baiklah dan bijaksana. Kami biasanya sentiasa berfikiran positif. Saya dan guru-guru di SBJK ini sentiasa memberi idea baru, sentiasa mencari sesuatu yang baru untuk menarik minat anak-anak SBJK ini agar mereka turun ke sekolah. Ya.
Jadi guru-gurunya mesti bersifat kreatif, berinovasi agar anak-anak yang belajar di SPJK ini rasa mereka boleh melekat jiwa mereka dengan sekolah ini. Terima kasih cikgu. Banyak jasa cikgu bagi membangunkan sahsiah dan juga ilmiah anak-anak bangsa kita. Rupa-rupanya sekolah ini sangat-sangatlah dikatakan memberikan inspirasi kepada kita yang lebih berkemampuan. Baiklah, kita rehat seketika. Kita kembali selepas ini. Teruskan menonton bersama ikon Didik TV KPM. Selamat kembali menonton bersama ikon Didik TV KPM. Saya Fizi, host anda pada hari ini. Dan kita masih lagi bersama ikon kita, iaitu Cikgu Abang Abdillah, Abang Johnny. Di belakang kita ni nampak tak? Ini semua hasil lukisan Cikgu Abang kita. Tapi sekarang ni, kita nak tanya Cikgu lah kan. Bagaimana Cikgu sebagai seorang guru untuk menepis pandangan negatif setengah masyarakat terhadap anak-anak di sekolah bimbingan Jalinan Kasih ini? Pandangan orang sekeliling apabila disebut SPJK ini memang setengah orang ada yang langsung tak tahu SPJK ini, dan bagi yang tahu dia akan beranggapan sekolah ini merupakan sekolah tempat anak-anak yang daripada keluarga yang tak eloklah. Tapi kita tak dapat menutup mulut masyarakat sekeliling terhadap persepsi sedemikian. Tapi saya sebagai salah seorang guru di SPJK memang bertanggungjawab untuk mengubah persepsi masyarakat terhadap sekolah ini. Dan aktiviti yang saya laksanakan di SPJK ini merupakan salah satu saya punya sasaran saya untuk mengubah persepsi masyarakat terhadap anak-anak yang bersekolah di SPJK ini. Ya, sebab anak-anak SPJK ini apabila diberi peluang, walaupun mereka daripada latar belakang yang memang special, mereka daripada anak-anak yang terpinggir, anak-anak yang yatim piatu, yang tak ada keluarga, yang tak ada dokumen. Tetapi mereka apabila diberi peluang untuk menampilkan diri mereka khasnya dalam persatuan, dalam seni persembahan, mereka boleh melakukannya dengan yang baik, ya, sehingga mereka berjaya mencapai kejayaan di peringkat negeri, kebangsaan dan antarabangsa. Jadi apabila kejayaan yang mereka capai ini, maka persepsi masyarakat sekeliling terhadap SPJK ini semakin hari semakin kuranglah. Mereka akan beranggapan SPJK ini merupakan sekolah yang boleh membina modal insan anak-anak di Malaysia. Ya, pandangan negatif masyarakat sekeliling terhadap SPJK ini kita tidak dapat tepis begitu saja. Kita tak boleh tutup mulut manusia. Tetapi saya dengan guru-guru di SPJK ini menepisnya dengan cara melakukan sesuatu dengan anak-anak di SPJK ini. Ya. Kalau saya akan latih anak-anak SPJK ini untuk terlibat dalam aktiviti-aktiviti sehat, aktiviti kesenian dan untuk membawa nama sekolah dan
Dan guru-guru di SPJK juga sangat komited untuk memberi didikan kepada anak-anak SPJK ini, sehingga mungkin ramai yang tak tahu bahawa salah seorang daripada murid SPJK ini sekarang ini menuntut di Universiti Utara Malaysia. Saya rasa ini merupakan mungkin dalam tahun akhir dah berada di Universiti Utara Malaysia. Itu salah satu evidence yang boleh menepis pandangan masyarakat sekeliling terhadap anak-anak SPJK ini. Dan terdapat juga anak SPJK yang dilahirkan oleh SPJK ini merupakan top 3 di tingkatan 6 di PUDU, ya, yang bernama Puteri. Ini juga adalah satu evidence yang dapat menepis, menutup mulut masyarakat terhadap sekolah Pembimbingan Jeli dan Kasih ini. Manakala dalam aktiviti saya telah bawa murid-murid SPJK ini untuk bertanding di peringkat negeri, kebangsaan dan antarabangsa. Alhamdulillah mereka dah berjaya, dan dengan kejayaan dan evident kemenjadian murid ini secara langsung dapat menutup mulut masyarakat sekeliling untuk beranggapan negatif terhadap anak-anak Sekolah Pembimbingan Jeli dan Kasih Kuala Lumpur. Dari segi prestasi, daripada mula dibuka pada tahun 2013 sehingga sekarang ni, tahun ini merupakan tahun ke-10 penubuhan SPJK. Nampak benda ni nampak satu perubahan yang sangat positif. Dari segi kurikulum dia, nampak dia telah berjaya hingga ke peringkat antarabangsa. Dari segi akademik dia, kita telah melahirkan anak-anak SPJK yang boleh meneruskan pelajaran dengan cemerlang di tingkatan 6 dan juga menjadi salah seorang siswi di Universiti Utara Malaysia yang berjaya dilahirkan oleh SPJK. Pengalaman manis, kalau ada manis mesti ada pahitnya. Dan sebelum saya mengecapi pengalaman manis, saya sekarang memang ada pahitnya yang saya lalui di SPJK. Apabila saya berada di SPJK pada tahun 2019, pihak luar ataupun penganjur untuk persembahan, selalunya mereka akan menghubungi saya sebab saya selalu membawa murid-murid dari sekolah seni untuk membuat persembahan. Tapi apabila saya berada di SPJK, pihak yang selalu menjemput saya membawa pelajar-pelajar untuk perform di luar, pada mulanya bersetuju untuk membawa pelajar yang saya latih di SPJK, tetapi ada juga mereka yang terus menyepi, tak memberitahu mereka terima atau tak. Jadi ini merupakan sebenarnya satu cabaran kepada saya untuk membuktikan, walaupun pelajar-pelajar SPJK ini pelajar khusus, bukan pelajar-pelajar yang sempurna keluarganya seperti mana sekolah-sekolah lain, saya akan buktikan bahawa mereka boleh mencapai atau standing dengan pelajar-pelajar di sekolah lain, khasnya daripada sekolah seni. Dan saya ini, kenangan ini menyebabkan saya berusaha untuk membangunkan anak-anak seni ini dan berusaha juga untuk membuktikan kepada masyarakat bahawa anak-anak khusus di SPJK ini juga boleh standing dengan anak-anak yang sempurna keluarganya di luar sana. Alhamdulillah, apabila strategi saya di SPJK dengan mencipta lagu yang berkaitan dengan kehidupan mereka, saya kompos muzik yang sesuai dengan keupayaan mereka. Jadi alhamdulillah, apabila saya membuat video mereka dan menyertai pertandingan yang kebanyakannya berbentuk online, jadi alhamdulillah mereka berjaya. Contohnya mereka telah mencapai kejayaan di peringkat kebangsaan dan malah mereka juga telah mendapat anugerah di peringkat antarabangsa. Aktiviti co-curriculum di SPJK ini sama juga seperti sekolah-sekolah biasa yang lain. Anak-anak SPJK ini dia punya naluri kanak-kanak dia sama seperti anak-anak daripada keluarga yang sempurna yang lain. Mereka apa sahaja aktiviti co-curriculum yang ada, jika kita bagi mereka peluang, mereka nampak memang sangat berminat sama ada dalam seni ataupun dalam persatuan, malah dalam sukan. Contohnya baru-baru ini program daripada Kementerian Pendidikan Malaysia di mana 35 murid SPJK, murid lelaki, terlibat dalam rehabilitation of street children through football yang dijalankan di College Universiti Islam Antarabangsa Selangor. Jadi mereka memang sangat committed dan sangat berminat untuk menyertai aktiviti co-curriculum ini. Seperti yang saya katakan tadi, memang impian saya untuk membuktikan kepada pihak luar
bahawa anak-anak XBJK ini juga mampu untuk bersaing seiring dengan pelajar-pelajar daripada sekolah aliran perdana yang lain. Alhamdulillah, mereka memang telah menunjukkan mereka boleh buat, ya, di mana mereka telah berjaya. Pertama kali saya masuk ke XBJK ini, saya menyertai Malaysia Open Dance Competition dan mereka pada itu peringkat antarabangsa mereka mendapat bronze medal. Ya. Kemudian tahun 2020 mereka terlibat dengan Global Yoga Festival dan juga mereka berjaya menjadi juara dalam pertandingan kesenian online tersebut. Dan seterusnya pada tahun 2021 SBJK terlibat dalam pertandingan dalam festival kesenian dalam talian yang diiktiraf oleh bahagian sukan, kokurikulum dan kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia dalam satu program di mana SBJK telah menjadi juara lagu ciptaan kategori sekolah rendah dan juga mereka juga menjadi naib juara bahagian tarian etnik dan juga beberapa pertandingan lain contohnya pertandingan Bakat Anak Malaysia SBJK juga telah berjaya menjadi juara keseluruhan dan juga selain daripada itu terlibat dalam program festival-festival dalam talian yang dijalankan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Impak daripada program yang saya laksanakan yang melibatkan anak-anak ini yang jelas saya nampak self confident mereka nampak lebih jelas lah, lebih mereka nampak lebih yakin pada diri mereka dan sekarang ni saya nampak mereka boleh mengurangkan perasaan rendah diri mereka terhadap anak-anak di luar sana. Kadang-kadang anak-anak SBJK ni ada juga mereka merasa mereka sangat lemah, mereka merasakan mereka ni sangat kekurangan daripada anak-anak daripada keluarga yang sempurna di luar sana. Tetapi apabila mereka menyertai aktiviti macam ini, mereka boleh membuktikan bahawa mereka juga boleh bersaing dengan anak-anak di luar dan ini yang telah banyak memberi impak positif dari segi confident dia dari segi apa tu penampilan dia dalam masyarakat. Banyak juga cabaran jadi seorang pendidik ni ya. Oh, rupa-rupanya cikgu abang kita ni seorang yang sangat pejabat. Tak gitu adik-adik. Ha, ni semua adalah anak-anak murid cikgu abang. Baiklah kita berhenti rehat seketika. Kita kembali selepas ini. Teruskan menonton bersama ikon Didik TV. Selamat kembali menonton Didik TV KPM bersama Icon dan saya Fizi host anda pada hari ini. Kita bersama-sama dengan Cikgu Abang Abdillah kita. Cikgu, yeah. Okey cikgu hari ini? Okey, Alhamdulillah. Kita bila memandang wajah Cikgu Abang ni, rasa sejuk je hati saya ni cikgu. Tapi saya tengok wajah Fizi pun sejuk juga. Nah, sejuk dengan sejuk. Baiklah, hari ini kita nak tanya cikgu lah. Di antara keseimbangan cikgu antara yeah. akademik dan juga co-curriculum. Mana yang lebih anak-anak murid di sini yang lebih tumpu pada bidang mana? Oh, antara akademik dengan co-curriculum. Sebenarnya di mana-mana sekolah kedua-dua ini merupakan mesti bergerak seimbang lah. Seperti mana dalam kita punya dasar kementerian kita pun kita memerlukan keseimbangan dari segi jasmani, emosi, rohani dan juga intelek. Ya.
Kalau di sekolah ni memang kurikulum ni kat mana-mana sekolah lah, bukan saja SPJK, memang pelajar dia lebih cenderung sebab dia bersifat fun learning, yeah. Sebab melibatkan pergerakan, melibatkan minat mereka, tetapi bukan bermakna mereka tak berminat akademik, tetapi akademik mereka juga boleh dikatakan mereka minat juga ke sekolah. Sebab kalau di SPJK ni pelaksanaan PDP dia mungkin berbeza daripada sekolah biasa. Sebab kita apa yang membezakan je? Beza sekolah Bimbingan Jalan Kasih ni dengan sekolah-sekolah yang ada di Malaysia ni. Perbezaan dari dalam kelas pengajaran pembelajaran budak SPJK ni, kita menggunakan modul dengan pedagogi terbeza. Sebab dalam kelas dia kita campurkan dari segi umur mereka. Dan kemahiran mereka kita akan kenal pasti di dalam kelas tu. Apabila mereka mempunyai potensi yang baik dalam akademik, kita akan kumpulkan dalam satu kelas yang boleh menjurus kepada bidang akademik. Bagi yang kurang berkemampuan dalam bidang akademik, kita akan asah mereka dalam kemahiran yang lain, untuk menjadikan mereka manusia yang lebih bukannya sesempurna yang kita nak, tapi manusia yang boleh berdikari, yang boleh mengeluarkan diri mereka daripada kepompong, daripada latar belakang mereka yang memang boleh dikatakan agak mencabarlah. Alhamdulillah lah, dengan penerangan daripada cikgu abang kita, kita dapat lihat murid-murid yang berada di sekolah Bimbingan Jalan Kasih ini dapat menjadi satu pelajar yang kompeten untuk dunia sebenar di luar sana. Yes. Baik cikgu, ini soalan yang memang selalu yang bermain-main dalam pemikiran saya lah cikgu. Yeah. Dah lama saya nak bertanya kepada golongan cikgu-cikgu ni. Yeah. Apa yang seronok menjadi seorang cikgu? Apabila kita mana-mana kerja, tak kisahlah. Kalau jadi guru ke, kalau kita kata orang, kalau tak kenal maka tak cinta. Apabila kita dah dalam bidang ni, jadi memang kita akan semakin hari semakin mencintai, dan rasanya saya akan berkorban, saya akan mendidik anak-anak dalam bidang saya ni sampai mereka berjaya. Keseronokannya apabila melihat kejayaan anak-anak hasil daripada yang kita didik, bertambah lagi seronoknya. Baik cikgu abang. Ya, saya. Apa lagi yang cikgu nak dalam kejayaan sebagai pendidik ni cikgu? Lebih-lebih lagi untuk sekolah Bimbingan Jalan Kasih ini. Sekolah Bimbingan Jalan Kasih ini, saya memang ada menyimpan satu impian untuk membawa budak-budak yang saya latih, murid-murid yang saya latih di sini untuk perform di luar negara. Sebab selama ini mereka memang dah menang tapi secara online. Tetapi untuk mencapai benda tu ada cabarannya pula, sebab kebanyakan anak-anak sini lahir tanpa dokumen. Tapi kita akan usaha untuk dapatkan dokumen mereka terlebih dahulu, dan insya-Allah kalau ada peluang, saya memang nak membawa anak-anak seni persembahan sekolah Bimbingan Jalan Kasih ini untuk perform di luar negara seperti mana yang telah saya laksanakan di sekolah-sekolah terdahulu, Sekolah Seni Malaysia Sarawak, Sekolah Seni Malaysia Kuala Lumpur. Cikgu, nak tanya cikgu lah, antara pencapaian yang terhebat yang pernah cikgu kecapi di sekolah ini cikgu? Nak dikatakan terhebat sangat tu tak adalah terhebat sangat. Dia tapi mereka berjaya lah di peringkat antarabangsa dalam Global Yoga Festival. Mereka telah Global Yoga Festival. Ya. Video yang saya rakam telah berjaya dipilih menjadi video terbaik kategori children lah pada masa tu. Ya. Itu satu pencapaian. Tapi pencapaian yang memberi impak kepada diri saya sendiri. Sebab saya biasanya saya dapat rasa saya mengajar benda yang sama di mana-mana saya bertugas. Tapi di sekolah ini apa yang saya lakukan macam memberi impak kepada kejayaan saya. Saya di sekolah inilah saya mendapat pelbagai anugerah daripada kementerian, daripada pihak luar. Cikgu abang kita bukan setakat pandai mengajar di dalam kelas, membentuk murid-murid kita daripada tak tahu pada lebih tahu. Dan nampaknya cikgu abang kita ni ada satu kebolehan yang
bagi saya sungguh mengagumkan. Saya tadi sempat ke bilik cikgu abang kita, dapat melihat beberapa hasil karya seni lukisan cikgu. Lukis potret cikgu. Berapa lama masa untuk menghasilkan satu potret tu cikgu? Oh, untuk menghasilkan potret bergantung kepada kita punya mood kita. Biasanya kalau saya tak ada gangguan kerja apa-apa, saya boleh siapkan dalam 4-5 potret dalam sehari lah kalau saya betul-betul lapang. Tapi kalau saya punya fikiran saya terganggu, ada stres sikit, satu potret pun saya tak boleh buat. Siapa yang ganggu tu cikgu? Siapa yang ganggu? Biasalah, mana-mana tempat memang kita menghadapi cabaran. Okey, terutama kalau di sekolah ni memang kita menghadapi pelbagai cabaran lah untuk menghidupkan sekolah ni, untuk membantu anak-anak di sekolah ni. Yeah. Di sekolah ni juga saya cabarannya saya pernah diganggu oleh scammer yang berpura-pura nak membantu. Sebab saya tak save nombor telefon banyak pihak, saya angkat je. Rupa-rupanya adalah scammer. Saya memang itu yang kadang-kadang boleh mengganggu saya. Kadang-kadang kita betul kalau orang ni nak bantu, ada pihak yang mengambil kesempatan sama ada mereka tu betul atau tidak. Itu yang kadang-kadang boleh menjejaskan sedikit, tetapi kita belajar daripada pengalaman. Alhamdulillah benda tu diatasi dengan baiklah. Baik, cikgu abang. Ya, satu kata-katalah kepada penonton yang sedang menonton bersama ikon Didik TV KPM ni. Silakan cikgu. Harapan cikgu kepada mereka. Harapan saya supaya sekolah ini terus menjadi salah sebuah sekolah contoh, boleh menjadi sekolah contoh di Malaysia. Dan juga pada program ini juga saya ingin mengambil kesempatan sebab kemenjadian murid di SPJK ini bukan adalah merupakan hasil usaha guru-guru yang ada di SPJK. Terima kasih kepada pengetua, mantan pengetua kita Tuan Haji Azman, lepas tu GPK 1, GPK Koko, guru-guru, guru disiplin, Cikgu Norita, guru setiausaha HEM, Cikgu Nurul yang banyak membantu dokumentasi murid, Cikgu Haslina yang banyak membantu dari segi mendapatkan sumbangan kepada anak-anak SBJK, dan juga guru-guru lain. Ya, yang berada di SBJK yang tidak dapat disebutkan, mereka adalah rakan-rakan guru yang banyak membantu menaikkan nama SBJK ini sehingga di peringkat antarabangsa. Cikgu Abang Abdillah, terima kasih kerana sudi bersama-sama kami di bersama ikon Didik TV KPM. Kita doakan semoga anak-anak murid cikgu berjaya dan cikgu beroleh apa yang cikgu inginkan dalam kehidupan cikgu, insya-Allah cikgu. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Terima kasih. Bye bye.